Dengar tak? Dengar tak? Dengar tak? Dengar. Dengar, madam. Alright. Tunggu kawan awak lagi kejap. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with kita Al-Fatihah. Okay, so kita already dah finish chapter 7. So hari ni saya just recap balik lah what we have learned in chapter 7. Okay, the first thing that you learn adalah about wavelength. So wavelength, the symbol is lambda. And then you learn about wave number. So what what is wavelength? Wavelength adalah distance from crest to crest or truth to truth lah. And the unit is meter. And then you need to know about wave number. The symbol is K. K equals to 2 pi over lambda. And then you need to solve problem related to progressive wave. Y equals to A sin omega t plus minus kx, where plus minus is represent the direction lah. Kalau you ingat lagi, plus is moving to the left, negative is moving to the right. And then you need to distinguish between vibration of particle, velocity of particle and velocity of wave. So kalau velocity of the particle, you use R cos omega t plus minus kx, or usually kita guna yang plus minus omega square root a squared minus y squared. And then kita ada satu lagi wave velocity v equals to f lambda. Senang dia nak ingat, macam mana you tak nak confuse. You ingat kalau untuk lambda v equals to f lambda ni, so you know that lambda adalah wavelength. So wave. So dia adalah untuk wave. Tapi kalau untuk yang ini kita selalunya guna yang plus minus omega square root a squared minus y squared, ataupun boleh guna R ni. Yang ini kalau dia adalah case particle. Particle. Sebab dia ada y ni. So dia adalah particle. Okay, and then you need to analyze graph YT and YX. Ingat tak yang ini graph yang gambar burung saya bagi tu kan? So macam mana nak buat graph ni? You need to buat table. Buat dua je. Mula-mula kalau Y against T mesti X constant. Kalau Y against X mesti T constant. Okay, and then kita masuk kepada superposition. Apa itu superposition? Dia adalah when the two or more waves travel in opposite direction in the same region, dia akan superimpose lah. So dia akan menjadi sama ada contrastive interference atau disruptive interference. Yang ni you just kena state ni keluar kat UPS je lah. Okay, and then you need to use standing wave. Formula ni y equals to 2a cos kx sin omega t. Bila nampak formula ni, ini hanya boleh guna untuk standing wave saja. Bila when there are two wave, ada dua wave. And then you need to compare progressive wave and standing wave. So compare ni pun keluar dekat UPS. Okay, next kita masuk kepada solve correlated problem. Okay, kita ada tiga problem. Mula-mula kena baca sama ada dia case stretched string atau air column. Air column pecah dua, open atau close end. Maksudnya close open. So dia akan tanya pasal fundamental and overtone. So ingat when we talking about fundamental, first harmonic. After fundamental terus overtone. First overtone, second overtone, third overtone.
Okay, so kalau untuk stretched string, macam mana gambar dia? Gambar dia gambar sebiji mata. Ni mata. So LU adalah sama dengan lambda over 2. So that's why you get this formula. So you just guna formula ni lah. Okay, formula ni kena ingat N tu adalah harmonic. V is the speed of wave. 2L. L adalah length ni lah. Length antara ni, jarak ni. Dan length ni selalunya constant. Dia tak akan berubah. Okay, the next one kita ada satu lagi iaitu open-open. If you look at here, the formula here and upper here dengan ni sama. Kenapa dia sama? Because kalau untuk case open-open, dia adalah bentuk macam ni. So gabungan dua ni dapat balik sebiji mata. So that's why L dia sama dengan lambda over 2. Dia dapat balik mata. Separuh, gabung separuh, dapat sebiji mata. So samalah. So dia adalah NV over 2L. Okay, but for case close N, so case close N, dia adalah bentuk macam ni. Dia bentuk dia adalah L equals to lambda over 4. Dia half, separuh daripada biji mata. Separuh saya padam ni. So bentuk dia macam ni. Samalah bentuk dia separuh. So formula dia akan jadi NV over 4L. So senang je. Kalau you nampak dia adalah case open-open atau case stretched string, so guna je formula NV over 2L. Tapi kalau dia case close open, kena guna yang 4 lah. Kena guna 4L. Okay, and then kita ada wave of speed. Okay, wave of speed kita akan ada satu lagi formula iaitu V equals to T over mu. Di mana this one is only for stretched string sahaja. Sebab T here adalah represent tension, mu represent mass per unit length. Mass per unit length adalah mu bukan coefficient. Di mana mu ni sebenarnya awak buat masa amali eksperimen 6. Kalau awak ingat balik ada awak kena cari mu. M ni mass. Length tu length lah. So that's why unit dia akan jadi kgm negative 1. Ni unit dia. Ni ada cakap eksperimen. Okay, next kita masuk kepada Doppler effect. So Doppler effect, you to the formula ni lah. Fa equals to V plus minus Vs V naught V minus plus Vs Fs. Fa ni adalah observer. Observer atau apparent. Dia panggil A tu sebab apparent. Apparent tu orang dengar lah. O tu observer. S tu source. F ni pun source punya. So macam mana buat ni, ingat tak saya ajar guna telinga tu lah. So you kena agak apply lah. Apply this equation. Okay, dah habis. So kita masuk kepada soalan. Okay, kita tengok soalan pertama. Y equals to 0.02 sin 400t minus 330x. The amplitude, angular frequency and the wave number of the wave. Okay, dia tak ada bagi unit tapi kita agak je lah sebut dalam unit SI. Okay, so apa you kena buat pertama sekali, make sure after sign mesti bracket. So kalau after sign bracket, okay lah. And then baru buat general equation lah. Y equals to A sin omega t minus kx. So amplitude you adalah 0.02. So D salah. Your angular frequency, your omega adalah sama dengan 400. So yang lain dia semua salah lah. Your K, wave double adalah simbol dia K. Jadi omega, ini E. So K you adalah sama dengan 30. Tak ada negatif So jawapan dia adalah C. Okay, question number 2. A certain harmonic wave is passing through a medium. What is the effect of the wave on the wave where the frequency of the wave is reduced by half? When the effect of the wave when the frequency is reduced by half. Frekuensi baru adalah reduced by half. Frekuensi akan efek period lah kan. T equals to 1 over F. So, kita nak cari T baru. So, F baru. So, sama dengan F over 2. So, you akan bawa dari atas 2 over F. So, T baru adalah 2 over F. So, T lower adalah 1 over F. So, 1 over F tu adalah ataupun buat bahagi-bahagi.
Kalau macam ni selalu je buat bahagi. T baru bahagi T laba. So 2/F bahagi 1/F. FF boleh cancel. So T baru adalah 2 kali F. 2 kali F pula. 2 kali T. So ada tak jawapan dia? Bukan tak ada. Dia kata period half. Salah lah. Dia mesti 2 kali. Okay. Speed. Apa formula speed pula? V equals to F lambda. So, apa jadi kat V baru? Okay, F baru adalah separuh over 2. So, lambda kita anggap constant lah. Sebab salah satu mesti constant dalam kes ni. So, yang ni berubah. So, this one kena jadi constant lah. Okay, so V baru over V lama. Sama dengan F over lambda over 2 bahagi F lambda. F lambda. So V baru adalah sama dengan V over 2. So jawapan dia double. Kan dia separuh. Apa ni jawapan dia ni? Jawapan apa? Mana pula soalan dia? D. Salah juga ni. Dia pun salah. Betul? Amplitude. Ada kaitan ke? Amplitude tak ada kaitan. Wavelength. So V equals to F lambda. So dalam kes ni V kita agak constant. So V equals V baru. Bukan V baru. V constant kan. V constant. So F over 2. So lambda barulah. Boleh samakan. F lambda. F over 2 lambda baru. So F cancel. So 2 lambda equals to lambda over baru. So jawapan dia adalah D. Tadi. Tahu tak? Agak soalan ni. Okay, so kalau awak nampak soalan macam ni, sebenarnya you kena buatlah dia punya persamaan. Okay, so saya ulang balik So dia adalah V equals to F lambda because I want to relate frequency with lambda. Mana ada formula lain yang boleh kaitkan frekuensi dengan lambda. Okay, so bila you nak kaitkan F dengan lambda, so this one mesti constant. Dia mesti tak boleh sebab berubah mesti salah seorang constant. Macam case ni tadi, V berubah. So lambda kena jadi constant. So lambda yang akan jadi constant lah. Okay, so kita dah ada V yang sama tapi F baru U adalah F over 2. Jadi saya buat baru dulu. Okay, saya buat F baru. So lambda barulah. So iaitu F over 2 lambda baru. Tapi V masih kekal yang sama. V dia kat let's say 3.43. So sama je lah. Okay, so saya samakan F lambda sama dengan F over 2 lambda baru. FF cancel 2 di atas. So 2 lambda equals to lambda U. So jawapan dia adalah D. Okay, question number 3. Two pulse are travelling toward each other 10 cm. So ini velocity lah sebab saya tengok unit. Okay. At a long string at t equals to 0 as figure 7.6. Which are the following correctly show the shape of when the t is 0.5. So dalam masa 1 saat dia bergerak 10 cm. Velocity dia kan. Dia bergerak. So dia ada 2 pulse. Mana 7.6? Oh di atas ni. Ni. So yang ini adalah bila T adalah 0. Kita nak cari 0.5. So separuh lah kan. 5 cm lah. Sebab dalam masa dia boleh travel dalam 1 saat 10 cm. So dia nak suruh after 0.5 second. So ini separuh lah. Separuh daripada ni. Okay, so kalau separuh apa jadi? Sebab dia 5 cm lah kita kena buat dia gerak. 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan duduk macam ni lah. Jadi. Okay. Yang ni pula dia pun akan travel 5.
1, 2, 3, 4, 5. So dia akan jadi macam ni. Okay. So this green dia akan bertemu dengan red. Okay, what happened? Kalau you dapat ni, ini ada gabungan. So green apa bertemu dengan dia duduk kat atas, red pun dekat atas. So dia akan jadi superposition lah. So jawapan dia adalah sebuah daik lah. So jawapan dia adalah B lah. Betul tak jawapan dia B? Betul, jawapan dia B. Faham tak? Orang dengar ke tak dengar ni? Faham. Saya ulang balik Sebab dia kata velocity you adalah 10 cm per second. So meaning in 1 second they will move in 10 cm. But your question they are not asking about 1 cm and 1 second. They ask you about half second. So I just divide by 2 lah. So dia akan bergerak 5 cm. So saya mula yang pertama dia akan gerak. Saya ambil yang ujung ni. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan jadi bentuk macam ni. Okay, yang this one pula 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan bertemu macam ni. So saya tengok yang dekat sini. So dia adalah puncak bertemu puncak. Dia tak adalah puncak. Dia tengah-tengah bertemu tengah-tengah. So dia akan jadi apa lah. So that's why jawapan dia adalah B. Okay, question number 4. The graph show figure 7.7, the displacement of particle in transverse progressive wave. Okay, the point of the speed the particle is 0. So dia cari bila point speed you adalah particle adalah 0 and the acceleration of the particle adalah maximum. Okay, ini adalah graf apa ni? Ini graf Y against X. Okay, unit pun macam-macam ni. DM ni cm. Okay, but don't worry, don't ask you about value. Okay, so kalau ikutkan ini adalah graf Y equals to 10 sin omega t minus kx. Kenapa Weda buat minus? Sebab dia moving to the right and just put the lah omega k. Because we don't want to find value. Sebenarnya yang ini tak 10 pun boleh. You letak je A. Letak je general. Because they don't ask about value. Okay, so they ask you about speed. Okay, ini adalah case particle particle. Bila particle ingat balik chapter mula-mula yang you belajar pasal HHM tu. Sebab when we talking about particle, we are talking about tu lah pendulum. Kita about spring. Kalau macam case standing wave tu kita fikir pasal burung tu particle. Okay. So now they ask you to about speed. So bila nak minta speed, so dia akan jadi AU lah. V equals to AU cos omega t. Kan formula V yang dia suruh pakai tu formula apa? AU cos omega t minus kx. Okay, so dia akan jadi graf cos Okay, kalau A pula dia akan jadi A dia minta maksimum. Okay. And acceleration particle is maximum. A adalah negative omega squared y. The graph show the particle. The point, where is the point where the speed is 0 and the acceleration is maximum. Okay, pada berlaku je V is 0. So kalau graph sin, kalau dia kat puncak dah. Okay, so mana you punya nilai P, Q, R. Tengok point dulu. ST. Okay, dia nak V0. Okay, sekarang ni siapa yang ada kat puncak? Yang ada kat puncak adalah P, R, T. So, jawapan yang ada P, R, T salah lah. Sebab dekat sin, bila dekat Y, dia berada di puncak. So, untuk dapatkan V adalah 0. Tak, betul ke? Bukan betul. So, dia mesti berada di puncak lah. Betul lah. Kita nak V0. Untuk dapat V0, so graf you akan jadi graf cos. So, untuk dapatkan graf cos, so dia mesti berada di puncak lah. So, dia mesti berada di puncak. Kita faham ke apa saya cakap? Okay, contohnya ni graf sin.
Okay. Ini adalah graf Y against X. Okay. P duduk sini. Saya ambil P je. Saya tak tengok pilihan lain. P duduk sini. So, saya bawa dia ke bawah. Okay. So, for graph V against X, so this P ni partikel. PQRST ni partikel. Partikel, bayangkan ini adalah tali yang you lekat stiker. You letak stiker kat P, stiker kat Q, stiker kat R, stiker kat S, stiker kat T. So this stiker dia hanya move up and down. Dia tak akan bergerak to the left or to the right. Dia hanya bergerak up and down saja. So this P bila dia berada di puncak, ini adalah graph sine. So untuk graph cos dia akan jadi macam ni lah. Saya ambil setiap titik tu. Okay. Okay, kalau saya tak buatlah semua, saya tunjuk P je. So you tengok bila P berada di puncak, untuk graf cos, untuk graf cos, ni graf sin, ni graf cos, bila P berada di puncak, so bila dekat graf cos, dia akan berada di 0. So that's why kita akan pilih siapa-siapa yang berada di puncak. So Dex mesti dia akan berada di equilibrium lah. Sebab ingat macam ni je lah. You ingat pendulum. Pendulum. So bila dia berada di amplitude, Y equals to positive A, actually the V here adalah 0. Kenapa V adalah 0? Because dia dekat maximum. Ingat tak bila you dekat high, kalau chapter 2 you ingat, you baling bola, dia duduk dekat peak. Dia duduk dekat maximum height. So apa berlaku bila dekat maximum height? V adalah 0. Kenapa V adalah 0? Because dia stop. Sama juga dengan case pendulum. You tarik dia. Okay, lepas tu you lepaskan dia akan kembali kepada A. So bila dia kembali kepada A, dia akan stop. Dia stop sekejap. And then dia patah balik. Sebab dia tak ada kinetic energy. Dia hanya ada potential energy sahaja. So that's why jawapan dia mesti PRT lah. Untuk A. Okay, untuk A pula. Okay, kita buat untuk A. So untuk A, bila dah cos, dia akan jadi sin balik tapi negatif. Okay, saya ambil P saja Okay, kita buat sebab kalau P ke R. T salah lah. T tak ada kaitan. So sorry, salah. T duduk dekat bukan puncak. So mesti yang kat puncak lah jawapan dia PR. So jawapan A lah. Okay. Saya nampak tadi nampak T tu duduk kat puncak. T tu tak duduk kat puncak. T tu duduk kat 0. Okay. Kalau case ni pula dia adalah negative sign. So dia akan jadi macam ni. Negative sign. Okay. P ni saya turun bawah. Ini A lawan X. So P is here. So P adalah berada di maximum 0. V 0 tapi A maximum. So jawapannya mesti yang berada di puncak lah. So yang berada di puncak graf awak adalah P dengan R. So jawapan dia A, betul tak? Part jawapan dia A. Ya, betul. Ni. Ulang balik. Senang je. Awak tengok yang berada di puncak. P, R. Kenapa QST tak terima? Sebab QST dia berada di Y0. So bila Y dia 0, after this, kalau you plot graph cos, dia akan jadi berada di maximum. But your question now, they ask you V is 0. So when we want to get V0, kalau awak tak nak lukis pun awak ingat case pendulum macam tu je. Ingat case pendulum, bila Y adalah positive A, V dia adalah 0. V dia adalah maximum. Maximum pula, V dia mesti stop. Sebab dia hanya ada potential energy. Kinetic energy dia 0. So jawapan dia adalah P and R. Okay, number 5. The principle of superposition state that two stationary waves superimpose make a progressive wave. Mana ada? Jawapan dia D lah. The displacement of point of resultant wave of the sum of displacement of individual acting on the point. Ni tak ada kaitan, energy tak ada kaitan, frekuensi tak ada kaitan. Okay, number 6. The speed of wave on string musical instruments such as guitar and violin are influenced by the following factor except, so ini adalah case stretched string.
stretched string. So kalau case stretched string, you akan guna formula V equals to square root T over mu. They ask you about speed. So dia akan effect tension, betul. Mass, betul, because mu equals to mass over length. So mass betul, length betul. So jawapan dia D lah. Shape tak ada kaitan. Okay, in the resonating pipe, which are the open end and close at the other. So ini adalah case satu terbuka, satu tertutup. There are displacement node at each one, displacement antinode at each end, displacement of node at open, and displacement of antinode at close. Displacement, okay. So, ingat tak apa beza nodes dengan antinodes? Kalau awak ingat, no. Ini no displacement. So, pada yang no displacement, ini Y So, sini lah Y0. So, ini adalah node, ini adalah antinode. So, displacement node berlaku dekat close end, displacement antinode berlaku dekat open end. So, jawapan dia adalah D. Macam contohnya adalah case stretched string. Okey. Mananya berlaku node? Node berlaku mesti dekat yang tertutup ni. Antinode berlaku dekat puncak. Sama juga dengan case tadi. Case tadi dia satu terbuka, satu tertutup. Kenapa Madam buat dotted? Sebab ini reflective sebenarnya. Okey, so ini adalah node, ini adalah antinode. Sebab ini berada di puncak. Okey, nombor 8. When you heard a horn of car that is approaching you, the frequency of your heard is large than the heard by the person in the car because wave crests are further apart by the distance car travel in one period. Wave crests are closer. The speed of sound in the air, mana ada kaitan? The speed of sound, ingat tak? Speed of sound katalah 343. Dia sentiasa constant. Mana ada bergerak, berubah. The speed of the car emit the wave. Mana ada speed of the car? Tak ada. Okay, dia tak ada masuk dalam telinga awak, the speed of the car. Okay, so jawapan dia sama ada wave crest are further apart ataupun closer. Kita nak guna formula apa ni? When you heard a horn that approaching you, the frequency that you heard is large. Okay, your frequency as you heard bila car tu approaching you. Kita ingat Kumara kan? So, when the car is approaching you, the frequency heard by a parent is more than the frequency heard by the person inside lah. Okay. V equals to F lambda lah. V constant. To get F higher, lambda you kena kurang lah. So lambda kurang maksudnya dia adalah closer. So B ke jawapan dia? B. Betul? B. Sebab sekarang ni frekuensi you dah higher. Okay. Frekuensi tu you nak higher. So maksudnya you kena dapatkan lambda lower lah because V constant. V kita anggap constant. Kenapa V constant? V ni adalah speed dalam case you ni adalah speed of the person ke speed of wave lah. Speed of wave adalah 343 atau 340, dia always constant.
So bila F you higher, so your lambda akan jadi closer lah. So bila lambda you rendah, so jawapan dia mesti closer lah together. Ni banyak betul lah soalan dia ni. Okay, number 9. While you are sounding a tone on toy whistle, you notice your friend running towards you. If you want to hear her to hear the same frequency that you hear, even though she approaching, you must... Apa betul soalan ni? Okay, takutnya UPS. When you sound a tone of toy whistle. Okay, you kat sini. Okay, you ada dengar whistle. Saya buatlah bentuk horn lah. Okay, you notice a friend running toward you. Ada pula kawan datang. Okay, dia bergerak ke awak. You tengah gerak ke apa ni? While you are sound ni. Oh, you yang tiup. Okay, salah. When you are sounding a toy. Okay, so you yang bunyikan dia. So you nampak ada kawan you datang ke awak. So your friend is running towards you. If you want her to hear the same frequency that you hear, even though she is approaching you. Aduh, pening soalan dia. Okay, soalan ni siapa observer? Observer adalah ni lah. Okay. If you want her to hear the same, so dia lah observer. So you adalah source. Okay. So siapa yang pegang watak observer akan pakai telinga. So dia masuk ke dalam ni. So sekarang ni soalan tanya, dia nak F ni sama dengan F the source. Dia nak F apparent ni sama dengan F source. Okay, so kita akan gunakan formula F A equals to V plus minus VO over V minus plus VS Fs. Fs. Okay. So, you nak make sure dia adalah sama. Ni, nilai dia sama. Okay, saya suka letak nilai lah. 10. Sini pun saya nak dapat 10. Okay, macam mana saya nak dapat 10 ni? Okay, saya letak nilai. V katalah 3, 4, 3. So, ni pun 3, 4, 3. So, untuk dapat sama, ingat tak? Kalau yang ini, kalau you tak bergerak, ini kalau case you tak bergerak yang ini dia negatif, dia adalah opposite. So, dia akan jadi plus. Dia opposite, so dia akan jadi plus. So, plus ni akan duduk kat sini. Yang ni, kita akan ambil yang ni, yang plus. So, you punya formula akan jadi FA sama dengan V plus V0, V minus VS, Fs. Okey, dalam kes awak, selalunya kita akan salah seorang mesti zero. So, source ni selalunya kita anggap zero sebab V yang running kan. V0 ni yang running, kawan awak yang running. Observer yang running. Okay, now since the question asks you, dia nak FA dengan Fs sama nilai. So, you pun kena running. You pun kena running. Kenapa you kena running? Kalau you tak running, you akan dapat formula macam ni. FA sama dengan V plus minus V0 VFS. Saya letak nilai. Lepas nilai pun nampak kot. 3, 4, 3 tambah. Katalah kawan awak running 10. Bahagi 3, 4, 3. So apa yang berlaku FA dengan FS tak akan sama. Dia tak akan sama. Sebab apa? Dia akan ada nilai. So kita tak nak yang macam ni. Okay. So kita nak dia ada nilai yang sama. Kita nak dia sama nilai. So, FA sama dengan let's say 3, 4, 3 tambah 10. Okay, saya masih letak yang orang gerak tu 10. So, this one 3, 4, 3 tolak 10. Fs. Apa yang akan berlaku kalau saya buat dia negatif ni, maksud dia running. Dia running ke mana kalau negatif? Kalau negatif dia running, mana dia pun kena ada telinga lah ni kalau dia dah running ni. Dia ada telinga. So masuk sini tapi dia running away. Kalau dia running away, running away.
Ni pening je. Dia kalau positif, yang ini negatif. Kita nak dia sama. Maksudnya mesti yang ini adalah FA 343 tambah 10. Satu lagi pun mesti 343 tambah 10. So FS. So that's why dia akan dapat sama. Apa jawapan dia running away? Ke sini. Okay. You pegang. Tapi you yang keluar bunyi. You yang keluar bunyi. Sekejap. Bukan. Kalau you duduk diam, dia akan jadi yang ni. Betul tak? Kalau you duduk diam, dia akan jadi yang ni. Dia akan tolak 0 lah. So kalau you bergerak, mana ada soalan dia boleh bergerak berdua-dua pula ni. Aduh, okay. Kalau you bergerak ke sana, macam mana dia boleh jadi negatif, positif? Dia kalau dua-dua bergerak, dia jadi lain ni. Seorang bergerak, running away. Seorang lagi adalah move towards. Sebab kalau you buat you are running away, you kena jadi observer, bukan? Masa telinga kat you bukan? That's why saya kata bukan. Oh, observer masih lagi ni. Sebab yang pegang watak telinga masih lagi observer, right? So you bergerak ke sana. So kena tengok ni dengan ni. So ni dengan ni opposite, so dia akan jadi plus. Betul lah macam tu pula lah. Tengok dia, okay. Saya dah faham dah. Itulah pagi ni pelik sikit. Okay. Alright, so macam ni. Ini, tapi saya tak tahulah boleh ke tanya dua soalan macam ni. Okay, masih lagi mesti observer je yang ada telinga. Okay, so yang ini dia moving lari. Dia masuk. So yang ini akan jadi dekat observer, dia akan jadi plus. Okay. Ya, saya tak boleh letak telinga dekat source. Sebab source mana ada pegang watak telinga. Okay, sekarang ni source ni kita anggap sama ada dia ada dua pilihan. Sama ada dia moving away atau dia moving towards. Sebab kalau dia 0 tak boleh. Kalau 0 tadi kita dah buatkan, dia tak akan sama. Kita nak sekarang ni FA sama dengan FS. Okay, so kena compare antara ni dengan this one. So yang ini dia opposite, so dia pun akan jadi plus. Okay, tapi kalau dia case, ini V masuk, dia adalah case towards, moving towards. Ini adalah case moving towards. So kalau dia sama arah, so dia akan jadi minus. Okay, ingat tak tadi formula kita nak FA sama dengan 343 tambah 10. Kita tahu dah atas tu mesti tambah sebab dia adalah kes ni. Ni dia mesti tambah. Dia sebab dia approaching kan. Okay, dia kejar you. So kita nak yang bawah ni pun mesti tambah. Kita dah tahu dah yang ni pun we want make sure is plus. Why? Because bila dia plus dia boleh cancel, dia akan sama dengan FS. So to make it plus, so saya akan pilih yang ni lah. Sebab kalau yang ni minus. So that's why jawapan dia adalah moving away. So moving away, running away with the same speed. Okay, boleh? Boleh ke tak boleh ni? Diam dah. Boleh. Boleh, madam. Banyak pula dia bagi. Sampai 10 soalan. Okay, a person standing on the street is unaware of bird dropping. Berberak kat dia ni. That is falling from a point directly above him with increasing velocity. If the dropping will produce a sound, ya Allah, the sound pula at a fixed frequency, as it's approaching the person would hear the sound
Okey, soalan dia adalah pasal awak berdiri V0 lah. Ada bird berak atas awak ni. Okey. Dia sekarang ni adalah increasing velocity because perkataan drop. So U dia 0 lah. So V dia makin meningkat. Okey. Dia ada menghasilkan bunyi frekuensi. So apa yang peserta tu dengar? Okey. So dia punya telinga macam ni. So masuk kan. So ini dengan ini. Compare antara tahi tu dengan ni. So same direction. So dia adalah minus. Okay. So dia tadi apa jadi kat frekuensi heard by the person, right? So FA equals to V plus minus VO over V minus plus VSF. So V yang saya akan compare adalah ini observer. Ini adalah source. Ini adalah observer. So dalam case ni adalah yang saya tengah compare ni adalah antara V source dengan V. V source dengan V. So V source dengan V. Okay. So yang ini tak kisah. 0. So VS adalah jadi minus F. Okay. So apa yang kita boleh cakap? Dia bahagi. Letak nilai lah. Aku tak faham letak nilai. Okay, saya letak nilai. 343. 343 tolak 10. Fs. So jawapan yang awak akan dapat sebabkan dia bahagi tolak. So dia bagi nombor kecil. So jawapan FA awak dia akan lagi besar lah daripada Fs. So jawapan dia adalah C lah. Kalau 343 bahagi 343 tambah 10, so dia akan jadi besar. So dia akan jadi nombor kecil lah. So that's why dia akan jadi lower. So jawapan dia dalam kes dia adalah C lah, increasing. Pelik-pelik soalan dia. Okay dah. So kita masuk kepada soalan ni, structure. Nak saya masuk soalan structure. Banyak sangat lah, sampai 10 soalan ni. Okay, tengok soalan nombor 1. Okay, tak suka sign dia ada bracket tapi dia 2 pi. Dia bukan dia ada bracket banyak sangat. Tak ada, kita kembangkan dulu. So Y 2 sin 2 pi T 0.4 plus kembangkan semua 2 pi X over AT. Okay, dah dapat ni, tulis general bawah dia. Okay. This one adalah omega. This one adalah X. So dia adalah positif, so dia gerak ke kiri. Dalam cm, dalam second. So be careful lah. So soalan pertama, they ask you about amplitude. Boring dah. So apa itu amplitude? Jawapan dia 2 apa? 2 cm. Soalan nombor B. They ask you about wavelength. Apa tu wavelength? So wavelength datang daripada mana? Daripada K. K equals to 2 pi over 80 sama dengan 2 pi over lambda. 2 pi mati. So lambda sama dengan 80. So daripada 80 cm. Soalan nombor C. They ask you about frequency. So frequency duduk kat mana? Omega. So the question ask about frequency. So omega sama dengan 2 pi F equals to 2 pi over 0.4. So 2 pi mati. So frekuensi akan dapat 1 bahagi 0.4. 1 divided by 0.4. So the answer is 2.5 Hz.
Okay, double D. They ask you to find speed. Speed siapa? Speed wave. Be careful ya, the word speed tu. Okay, speed wave F lambda lah. So 2.5 berharap dengan 80. Tapi 80U ni ada dalam CM tau. So 2.5 times 80. So I get this one. Iaitu 2 times 10 power of 2. Tapi CM as negative 1. So kalau I nak bahagi dengan 100, so I akan dapat 2 lah. So 2 meter per second. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh, madam. Tahu lah boleh ke tak boleh. Bantah akan tidur ni. Okay, kita masuk question number 2. Okay, apa benda beza graf ni? Okay, ni graf Y against T, Y against X. So, apa beza dia? Dia adalah satu partikel, satu adalah wave. Okay, bila nampak soalan ni terlalu banyak bukit ni, bukit-bukit ni, saya nak 2 bukit je. So, saya kena cari dekat 2 bukit ni. Okay, macam mana? 6. 6 bahagi 3 biji bukit. So, satu bukit ni akan jatuh jadi berapa? 6 bahagi 3, 2 lah kan? So, 2, 4, 6. So, 4 lah. So, 4 ni disebabkan T, so dia adalah period sebenarnya. Yang ni memang amplitude lah. Ni memang amplitude. Okay, 7.5 bukit. So, saya bahagi 3. 7.5 bahagi 3. So, saya dapat 2.5. So, ni 2.5, ini 5.0. Kenapa madam bagi 3? Sebab ada nampak tak ni? Sebiji bukit, 2 biji bukit, 3 biji bukit. Kena bagilah 3 ketul tu. Okay, so yang ini disebabkan dia X, so dia adalah sejenis lambda wavelength. Okay, soalan pertama. So they ask you to calculate angular frequency. So dia suruh cari omega. Apa formula omega? Omega sama dengan 2 pi over T. So by right now sepatutnya awak dah tahulah apa awak punya formula ni. Omega equals to 2 pi over T. So 2 pi over T tadi berapa? 4. Jadilah omega. Tak naklah tulis kat situ. Saya tulis terus direct. Okey. 2 pi bahagi 4. So jawapan dia 1.57. So jawapan saya 1.57. Tapi unit dia second, tak ada masalah lah. Red as negative 1. Sebab apa? Sebab dia tak ada kaitan dengan meter atau cm. Okay, question number B. They ask you to find wave number. So formula K. K sama dengan 2 pi over lambda. So 2 pi bahagi lambda. Lambda U adalah 5. Tapi ini 5 cm. Kena be careful lah. Kalau you nak buat cm, boleh je. 2 pi bahagi 5. So jawapan dia akan dapat 1.2. Tapi kena be careful, cm negative 1. Tapi sebenarnya saya lagi suka kalau awak letak je lah. Awak bahagi je terus. Oh dia cm kat bawah kan. Tak boleh bahagi terus. So 2 pi bahagi 5 darab 10 negative 2. So saya akan dapat 1.26 darab 10. 1.26 darab 10 kuasa 2 meter. Sebab cm tu duduk bawah, dia bukan bahagi, dia darab. So, m negative 1. Kalau saya lagi sukalah letak dalam unit SI unit. Okay, soalan number C. They ask you to find wave velocity. So, F lambda lah. So, F awak tak ada, tapi awak ada period tadi. Okay, so 1 bahagi 4 darab lambda. So, 1.26 darab 10 kuasa 2. So terus darab lah. 1.2 nak keseluruhan dah bahagi 4. So jawapan saja 31.42. So 31.42 Fs negatif 1. Sebab apa saya suka tukar unit? Sebab kita dah terbiasa tahu velocity mesti unit jadi. Takut awak tertipu nanti. Kalau awak guna cm, make sure unit awak bukan ms lah. Unit awak akanlah cm. So that's why the best way adalah dia letak dalam SI unit. Because kita memang dah biasa. Kalau velocity je mesti nak ms negative 1, ms negative 1. Okay, the next question number D. Dia minta what the particle vibration velocity. Dia minta velocity juga ni bila dia 1.2. Tapi dia adalah case particle. So that's why saya kata tadi, ingat tak?
kita akan ada dua, iaitu satu adalah velocity wavelength. Satu lagi particle. Okay, particle tak boleh guna formula F lambda lah. So you kena guna formula yang chapter SHM tu. So plus minus omega square root A squared minus Y squared. So saya akan pakai yang inilah. So iaitu omega U adalah 1.57. AU adalah 2 cm kan. Tolak tapi yang itu dia bagi dalam cm juga. So saya tolak je dulu. Nanti last sekali baru saya tukar. Okay, so 1.57 darab square root 2 squared tolak 1.2 squared. So saya dapat 2 plus minus 2.51. Tapi ni dalam cm So tukarlah. So bahagi 100. So saya dapat plus minus 2.51 darab 10 negatif 2 ms negatif 1. Betul tak jawapan ni? Saya tak tahulah betul ke tak. Saya tak hafal jawapan. Betul. Okay, boleh tak? Boleh. Okay, soalan terakhir lah. Okay. So dia suruh cari displacement equation. Okay, ini adalah progressive bukan standing So dia suruh cari progressive wave punya displacement punya equation. Okay, formula apa saya nak pakai? Saya pakai formula y x t sama dengan a sin omega t plus minus kx. Okay, saya akan pilih plus ke minus. Tengok dia gerak ke mana. Tengok pergerakan dia ke sana. Sebab dia bergerak ke sana. Kalau macam mana nak tahu dia bergerak satu lagi arah dia? Kalau dia macam ni, dia buat patah balik. Dia gerak ke kiri, itu baru kita letak ni lah. Okay, so y x t sama dengan 2 sin omega u tadi adalah 1.57 T minus KU adalah 1.26 sebab ni semua dalam cm X. Okay, so lepas tu awak tulis lah where Y and X in centimeter, buat bracket cm and T in second. Okay, nak buat macam ni boleh ataupun you nak buat y x t sama dengan 2 darab 10 negatif 2 sin 1.57 t minus tadi berapa 1.26 times 10 power of 1.26 times 10 power of 2. Okay, where y and t in meter and t in second. Boleh juga. Dua-dua dia akan terima. Cuma kena be careful lah kalau awak nak guna meter, pastikan ini dengan belakang ni. Ni satu saya letak ni X. Dalam meter. Kalau awak nak guna cm, pastikan Y A depan ni dengan K belakang ni dalam unit cm. Okey, boleh? Boleh ke tak boleh? Tak tahu lah macam mana tu mana. Okay, so saya stop kat sini dulu. Nanti esok nak panggil lah nama-nama sesiapa buat nombor 3, 4, 5 banyak pula lah soalan sampai 13 soalan. Okay, so kalau boleh kita nak habiskan lah by this week. This week ke kalau tak sempat pun by this week lah. Sebab nak masuk chapter 8 nanti. Saya rasa boleh kot habis esok boleh habis semua ni. Okay, so saya stop dekat sini. Saya stop tasbih kifarah surah Wal-As. Okay, bye.
Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.